warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Pada petang ini saya um, Rizy Besat Pengurusi Sekretariat Kedaulatan Agama Negara Atau Perskan Rangka Presiden Perkir Malaysia Bersama rakan saya daripada Sekretariat uh, Melayu Kedaulat Kedara uh, Rasyarizam uh, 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 Rasyarizam Rasyar dan uh, sahabat kita daripada NGO gabungan daripada mampir dan uh, pada petang ini kita telah membuat uh, lima laporan polis ya eh, di IPD Kajang di mana berkaitan dengan isu ya eh, isu uh, uh, himpunan uh, yang dianjurkan oleh pemuda uh, sosialis uh, yang mereka ingin mengadakan himpunan ya. Yeah berkaitan dengan uh, di Jalan uh, Jaya pada bulan Jun nanti ...21 Jun ya eh. dan uh, alhamdulillah rakan-rakan NGO kita telah pun membuat lebih 21 eh, laporan polis uh, untuk membantah isu ini dan kita dapat lihat uh, a apa apa dah mula panggil penganjur Aa, dan juga kita dapat lihat juga aa, menteri agama juga nampak dah keluar statement yang tegas aa, terhadap hari ini dan juga aa, kita di peringkat NGO membuat check and balance ya dan hari ini kita turun aa, sebagai satu gabungan untuk memantau dan perkembangan kepada isu ini kerana untuk makluman ya Walaupun uh, kita dapat info bahawa mereka telah menangguhkan program ini uh, tetapi kita tetap meneruskan laporan polis untuk meminta pihak berkuasa memantau kerana kemungkinan mereka akan menganjur pada tarikh-tarikh yang lain dan uh, di tempat-tempat yang lain. Dan ini uh, sangat berbahaya uh, kerana kita bimbang dalam diam-diam seperti mana kes uh, uh, festival Allah dulu yang jan katanya nak dia buat di Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Tiba-tiba bila kita buat bantahan, mereka pindah senyap-senyap ke Petani Jaya. Dan mereka telah berjaya buat. Ha, sebab itu kita kena buat laporan ini untuk supaya pihak berkuasa terus memantau dan kalau berlaku saja impunan seperti itu, tak perlu nak tunggu laporan baru, report baru. Sebab report yang dah sedia ada, kita dah buat. Ah begitu. Untuk makluman kenapa kita buat laporan ini uh, bulan April ya tahun 2023 dua tahun yang lalu kita dikejutkan dengan himpunan uh, kumpulan uh, penyokong-penyokong LGBT ni lebih seribu orang berkumpul di Sogo ya berkumpul di Sogo dan mereka bergerak beramai-ramai ke Masjid Jamek dan ke apa uh, dataran merdeka dengan membuat seruan dengan posternya dengan spanduknya LGBT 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 ah begitu hebat ya dan kita dapat lihat impunan tersebut juga walaupun diambil keterangan dan sebagainya kita tak nampak ah tindakan yang tegas ah tindakan yang yang lebih aa, tinggi hukuman dia aa, dapat dikenakan kecuali hanya sekadar panggil dan juga beri nasihat begitu sajalah jadi sebab itu gejala uh, LGBT ini selalunya mereka gunakan trik di atas uh, hak asasi ketika hari sambutan hari wanita sedunia ke ataupun mereka mengadakan ketika hari AIDS uh, atas asas uh, kesihatan kononnya mereka buat pada hari AIDS untuk mereka berkumpul dan sebagainya. Sebenarnya isu... Uh, Uh, ini terbagi kepada dua keadaan pertama kalaulah uh, pengamal LGBT ni memang mereka ni terjebak uh, di bawah ketagihan kepada melakukan hubungan hubungan seks itu macam penagih dadah juga mereka ni di kategori golongan ar -rekob. kalau dalam majlis agama Islam Selangor dipanggil ar -rekob. golongan yang dijajah ataupun yang ter, terbelenggu dengan uh, apa P apa satu kuasa lain yang mempengaruhi dia sehingga dia tak dapat menjadi hamba yang hamba yang baik ha hamba Allah yang baik maka dia perlu dibebaskan jadi sebab itu kita di MAIS memang 29 rumah pemulihan memang tiga daripada MAIS dan 26 daripada NGO-NGO kita bekerjasama membantu memulihkan aa, golongan arikop ini termasuklah kumpulan LGBT ini ha di, di bawah pemulihan dan begitu juga di peringkat JAKIM ya peringkat JAKIM juga telah di bawah KSK telah membuat pemulihan program motivasi berperingkat-peringkat untuk memulihkan golongan ini. Jadi benda pemulihan ini memang kita tak ada bahas sebab ini memang kita berhasrat mendidik, memberi kesedaran, membawa pendekatan agama untuk bawa dia ke jalan. Yang menjadi masalah sekarang ialah pendekatan yang tidak berteraskan kepada agama. Yang mereka ambil pula konsep di atas kebebasan. Hak individu, hak kebebasan daripada cara barat. Maka yang ini yang kita bimbang kerana mereka mengumpulkan ramai orang, mempengaruhi, bergarap, menuntut hak yang sama, ha? menuntut hak berbagai-bagai dan ada NGO-NGO liberal yang menyokong mereka pula. Koronanya hak asasi mereka lah itulah ini. Jadi kita nampak seolah-olahnya nak menghalalkan benda yang haram dan nak me -me membolehkan benda yang tak boleh dalam undang-undang negara kita. Ha, jadi sebab itu kumpulan ini perlu diambil tindakan yang yang tegas kerana Himpunan seperti yang berlaku pada April 2023 lalu adalah benda yang sangat memalukan negara kita. Karena amalan ini amalan yang dilanat oleh Allah, dikutuk sebagaimana Allah turunkan bala kepada kaum Nabi Lot, eh di mana bala akan turun bila golongan ini banyak di dalam uh, sesebuah tempat atau sesebuah negara. Jadi sebab itu kita mengambil satu sikap supaya uh, mendesak kerajaan supaya bertegas kerana ini bukan setakat melanggar undang-undang negara, melanggar perlembagaan, tapi melanggar undang-undang uh, syariah di setiap majlis agama sembilan negeri-negeri. Dan juga melanggar norma uh, budaya timur yang ada pada kita ini supaya tidak dijadikan seperti agenda negara barat. Uh, jadi sebab itulah kita hari ini membuat laporan dan kita harapkan supaya kerajaan dapat uh, bertindak dengan lebih tegas kerana undang-undang untuk mendakwa golongan liwat ini, golongan terlibat dengan a uh, sek uh, sejenis ini dah agak sukar setelah berlakunya Kehiki Putra di Bangi yang pernah didakwa oleh Mahkamah Syariah dan mereka kemudian dia membawa ke Mahkamah Persekutuan dan akhirnya uh, Mahkamah Persekutuan menyatakan bahawa uh, Mahkamah apa, uh, Negeri, Mahkamah Syariah Negeri tidak apa apa Jabat Majlis Agama Islam Negeri tidak mengikut apa Tidak berperlembagaan. Ha, jadi sebab itu ekoran daripada itulah kita nampak uh, Nick Elling mencabar undang-undang syariah di Kelantan sehingga akhirnya 16 enactment di sana lumpuh. Uh, kalah di sana. Jadi sebab itu kita melihat enactment untuk uh, berdepan dengan isu uh, liwat ataupun isu hubungan sejenis LGBT ini kita seolah-olah enactment kita lemah. Itu yang perlukan kepada peningkatan di peringkat RUU 355, kita kena naik tarafkan, kita kena up balik mahkamah syariah kita. Kalau tidak sampai bila golongan ini, kita cuma boleh setakat bagi nasihat dan lepaskan. Setakat bagi nasihat, lepaskan. Kita tak boleh buat apa ha, kepada golongan ini. Sedangkan mereka yang menganjurkan ini adalah melakukan kegiatan yang uh, merbahaya kepada uh, masalah agama dan juga undang-undang negara serta keharmonian masyarakat, khususnya umat Islam di dalam negara kita yang berpegang teguh dengan agama dan sesuai dengan konsep madani yang diseru, apa yang dilancarkan oleh kerajaan kita pada hari ini supaya jangan ada unsur-unsur yang seperti ini ha, dan kita harapkan pihak-pihak yang berkaitan dengan undang-undang dapat mempertingkatkan lagi uh, status undang-undang berkaitan dengan kes-kes uh, uh, hubungan liwat perbuatan sonsang seperti ini kalau tidak, nanti Uh, kita setakat bagi nasihat, bagi kaunseling, bagi apa lepas. Jadi keadaan ini takkan membantu kerana uh, kita bukan hanya kena memulihkan orang yang telah terjebak tetapi kita juga kena menyekat segala kempen-kempen ataupun kumpulan-kumpulan uh, yang memproksi uh, kegiatan begini sehingga boleh membuatkan uh, negara kita tidak aman. Kerana mereka nak mengangkat kumpulan ini seolah-olah sama taraf dengan rakyat biasa. Tak mungkin tuan-tuan kerana mereka berada di jalan yang sonsang. Mana mungkin boleh berada pada tarah yang sama rata. Jadi sebab itu mereka ini bukan setakat dipulihkan tetapi penganjur-penganjur mereka mesti diambil tindakan dan undang-undang yang tegas insyaAllah. Jadi itu menyambung. Silakan sahabat saya untuk sambung. Baik. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, yang berbahagia Ustaz Mas Rizi pengurusi SCAN dan juga Presiden Perkit dan juga rakan-rakan NGO Saya Muhammad Rosyarizan Muhammad Roslan Kuasa Sekretariat Melayu Berdaulat dan juga mewakili ekspresi Pertubuhan Ekspresi Anak Malaysia Hari ini, sebab apa yang disebut oleh Ustaz tadi dia telah berjaya untuk membuat uh, report berkaitan tentang himpunan yang akan dianjurkan ataupun satu festival ataupun satu program yang dianjurkan oleh pemuda sosialis. Dan Alhamdulillah perkara ini telah dibatalkan, telah ditangguhkan. Namun ianya seperti apa yang disebut tadi menjadi tanggungjawab kita secara berterusan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan semua, saya terbaca di dalam Facebook bahawa negara Malaysia mempunyai ranking tersendiri berkaitan tentang LGBT. Sudah top, sudah berada di top. Jadi itulah sebabnya kerisauan kita di peringkat NGO perlu kita tangani perkara ini dalam bentuk pencegahan awal. Apa yang kita buat pada hari ini adalah pencegahan. Kerana kita tidak mahu nanti ianya sudah merebak, sudah tidak terkawal dan ia akan memusnahkan seluruh masyarakat kita, agama kita, anak-anak kita. Kalau kita tengok taktik yang mereka laksanakan berselindung di sebalik sexual health awareness. Maksudnya kesedaran berseksual. Saya nak tanya, adakah ini program kesedaran ataupun program mempromosi? Yang ini kita NGO-NGO Islam, orang Islam, orang yang terlibat dengan undang-undang perlu menterjemahkan program sedemikian di mana dia punya pemberatnya. Adakah semata-mata berkaitan tentang promosi ataupun ianya boleh menjebakkan diri anak-anak muda -anak kita, orang-orang Melayu khususnya orang Islam terhadap perkara-perkara yang songsang yang seperti ini. Kita tahu bahawa perlembagaan di Malaysia menjadi kesalahan pengamal-pengamal songsang ini dan kita sudah ada rekod ada pemimpin-pemimpin yang dikenakan tindakan berkaitan tentang perbuatan songsang ini. Jadi saya mohon pada hari ini supaya kita seluruh masyarakat orang Islam NGO-NGO, NGI bersatu bersama untuk kita tangani masalah-masalah yang, boleh, yang boleh melemahkan kedaulatan Melayu. Untuk makluman, kita di Sekretariat Berdaulat Melayu, Melayu Berdaulat sangat-sangat menghargai apa yang dilaksanakan oleh scan pada hari ini, perkir dan semua rakan-rakan NGO yang telah hadir 21 eh. 21 ni, insyaAllah 21 report. 21 report. Jadi insyaAllah kita akan bawa agenda besar ini di sekretariat Melayu Berdaulat yang insya-Allah pada minggu hadapan kita akan ada satu mesyuarat untuk kita pastikan perkara-perkara sebegini akan boleh dimatikan akan boleh dilemahkan sama ada melalui suara daripada kita dan juga dengan kerjasama pihak-pihak uh, berkuasa pihak-pihak yang berkenaan. Begitu juga pada hari ini Sekretariat Melayu Berdaulat mengharapkan pihak kerajaan tampil bagi menangani masalah-masalah yang sedah berlambak pada hari ini dan janganlah ditambah lagi penyakit itu dan jangan, janganlah lagi ditambah kerosakan itu jadi insyaAllah ini adalah permulaan daripada kami Sekretariat Malu Berdaulat bersama dengan NGO-NGO lain untuk membantras, untuk mencegah sekian masalah yang mungkin akan merosakkan jati diri bangsa Melayu itu sendiri itu saja daripada saya, terima kasih atas perhatian semua pada petang ini Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih